Kenyataan pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan, khususnya daripada kaum-kaum tertentu, mengguris perasaan orang-orang Melayu dan umat Islam, betul atau tidak? Saya duduk dalam jemaah Menteri Kabinet. Saya nak sebut dengan pegawai-pegawai kerajaan yang hadir pada malam ini. Bentuk saja kerajaan Pakatan Harapan 2018, antara perkara pertama yang dituntut oleh menteri-menteri daripada DAP dan Amanah adalah tukar 8 ketua setiausaha kementerian. Mengapa sebuah kerajaan yang baru dibentuk ingin bergaduh dengan pegawai kerajaan? Apakah kerana pegawai kerajaan majoritinya orang Melayu dan umat Islam? Maka kamu ada kuasa, kamu nak pijak, kamu nak singkir, kamu nak tukar pegawai tertinggi kerajaan. Untuk bandar, desa, orang Melayu, semuanya hampir dihapuskan. Saya boleh pergi satu persatu. Sehinggakan kita merasa tertekan. Kerajaan ini tidak lagi harmoni. Tetapi ketika itu timbalan Perdana Menteri daripada Keadilan, apakah dia bersuara? Presiden Amanah Mat Sabu, ada dia bersuara? Yang berani bersuara bukan saja secara lisan tetapi secara bertulis adalah orang yang berada di depan saudara-saudari pada malam ini. Tuan-tuan tahu agensi Teraju? Teraju agensi kerajaan yang membantu syarikat-syarikat Melayu Bumi Putera. Teraju diberikan peruntukan 2 bilion ringgit. Setahun 400 juta ringgit. Masuk saja Pakatan Harapan, Menteri Keuangan daripada DAP, mulai 2018 peruntukan untuk Teraju, Melayu dan Bumi Putera dihentikan sama sekali. Saya tulis surat kepada Dr. Mahathir, mengingatkan Dr. Mahathir bahawa rancangan Malaysia ke-10 telah memperuntukkan 400 juta setahun. Maka saya tuntut 400 juta daripada Menteri Keuangan diberikan kepada Teraju untuk membela Melayu dan Bumi Putera. Imbalan Perdana Menteri ada jawatan besar tapi membisu dan menikus di depan DAP, Amanah dan Pakatan Harapan. Menteri Keuangan masih berdegil. Daripada 400 juta yang saya tuntut, dia berikan hanya 100 ringgit sahaja. Mereka khianat kepada mandat rakyat. Tapi akhirnya dia kata, saya yang pengkhianat.